بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة وأخوات رحمني ورحمكم الله جميعا Sekali lagi kita bertemu dalam siaran secara tertunda daripada Asan Ta'lim Ta dan pengajian kitab Umdatul Ahkam. Dan kita masih lagi dalam Kitabul Janais bab fi tahrimit tasakhut bil fi'li wal qaul. Kita masih lagi dalam Kitabul Janais dalam bab haramnya kita me, me, apa menzahirkan kemarahan dengan perbuatan atau dengan ucapan ketika berlakunya musibah kematian. Hari ini kita akan masuk ke hadis yang 165 dalam uh, dalam uh, dalam nota kita 169 dalam kitab Nisirul uh, Al Alam uh, hadis 165 huh? dalam syarah Umdatul Ahkam Syekh uh, Syekh Abdullah Al-Bassam hadis 165. نبي صلى الله عليه وسلم ان ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازه حتى يصلى عليها فله قيراط ومن شهدها حتى تلفن فله قيراطان قيل وما القيراطان قال مثل الجبلين العظيمين رواه البخاري ولمسلم ولمسلم أصغرها مثل جبل أحد Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah tahu Abdul Rahman bin Saqar hingga tahun 59 Hijriah sahabat Nabi yang paling banyak menghafal hadis antara sahabat Nabi yang paling uh, rajin belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam an abi hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda man syahidal janazah barang siapa yang menyaksikan jenazah menyaksikan sini maksudnya hadir menyaksikan sini ialah maksudnya ialah hadir hadir pergi melawat jenazah bukan menyaksikan sini nak tengok bukan sekadar tengok okey menyaksikan sini syahidan maksudnya dah hadir menziarahi orang yang meninggal yeah. okey sebab kita kata ini hakul muslim kan naam hakul muslim ada situn hak muslim kata muslim yang lain ada enam yeah. antara ni itibaul janaiz Antaranya ialah kita ikut jenazah itu daripada proses pemandiannya sampailah kepada disolatkan dan kemudian dikebumikan. Itu sunnah. Bahkan min haqqil muslim, hak muslim ke atas muslim yang yang lain. itu hak yang wajib untuk disempurnakan. Dan ini termasuk daripada fardu kifayah. Termasuk daripada fardu kifayah. Sudah tahu. Barang siapa yang menyaksikan jenazah hingga ikut menyolatkannya, maka sehinggalah dia disolatkan hatta yusalla 'alaiha, sehingga disolatkan. Maka baginya satu qirat. Wa man shahidaha, siapa yang ikut bersama dengan jenazah menyaksikannya sehinggalah hatta tudfana, sehinggalah dia dikuburkan bukan hingga ia ikut menguburkannya sehingga dia dikuburkan falahu qiratan bagi dia dua qirat qila ditanyakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam wa mal qiratan apakah itu dua qirat maksudnya dia punya ganjaran dia satu qirat jadi sahabat tanyalah qirat tu apa ya rasulullah dia menjawab dua gunung yang besar qirat tu maksudnya dua gunung yang besar dari riwayat muslim yang terkecil maksudnya kirat ni yang paling kecil pun macam gunung Uhud. Ha, maksudnya ada lagi besar. Ha, bukan sepertinya seperti gunung Uhud. Boleh jadi lagi besar. Berdasarkan dia punya keikhlasannya. Berdasarkan betapa banyak dia ikut sunnah Nabi SAW. Betapa dia punya kesungguhannya. Betapa kesusahan dia untuk menghadapi. Untuk salat dan seumpama dengan jadi ini semua. Penyebab-penyebab dia boleh la jadi lagi besar ganjarannya. jalan dia. Ha? Naam. Lalu dengan Nabi kata yang terkecil dari keduanya, maksudnya yang paling kecil pun besarnya gunung, gunung Uhud. Okey, apa kata Syekh Al-ma'na al dia kata Allah wa ta'ala latifun bi ibani. Allah Subhanahu wa ta'ala ni dia maha lemah lembut pada hamba. Okey. Wa yuridu an yuhayyi'a lahum asbab al-ghufran. Allah Taala ni sentiasa membuka peluang untuk dia mengampunkan hamba-hamba Sebab-sebab -hamba ampun. Dia setiasa menyediakan segala sebab untuk ampunkan hamba ni. Sebab Allah Ta'ala penyayang. Jadi dia apa saja cara untuk dia nak ampunkan dia, dia, dia bagi tahu pada kita. La siya ma'inda mufaraqatihimud dunya. Apatah lagi ketika hamba itu ingin berpisah daripada dunia. Masa itu tempat yang paling susah sekali. Betul tak? Kalau kita kalau manusia ditanya apakah kesusahan yang paling susah di manusia itu ketika injal maut. Sebab Nabi kata wa inna maut la sakarat. Nabi SAW pun menghadapi kesakitan ketika nak wafat. Walaupun dalam hadis Nabi, hadis Al-Bara' bin Azib, Nabi kata, roh beriman itu seperti air yang keluar daripada muncungnya botol atau muncungnya bekas air. Maksudnya senang keluar. Tapi keadaan orang mukmin itu senang Ruhnya keluar pun dia menghadapi kesakitan tak sakit. Nabi kata wa innal la sakarat. Ada sakarat yang kematian ini. Lepas tu kata Aisyah radhiyallahu anha dalam kitab apa ni Asy-Syamail dia kata aku tidak lagi berasa cemburu apabila melihat apabila melihat seseorang itu apabila dia mati dia mati dalam keadaan yang nampak macam tenang. Kerana sesungguhnya aku pasti beliau lebih sakit daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Jadi Allah SWT wa lah, apatah lagi ketika nak berpisah itu itulah dia waktu terakhir dia untuk untuk mendapat kebaikan daripada kehidupan dia kat dunia ni. Patut kata Syekh kat sini allati darul amal. Nak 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 pisah daripada dunia yang itu adalah dunia darul amal, negeri amal ila dari yutwa fiha sijilun akmali. Dia akan pergi ke negeri yang dimana di mana di, digulung, yang digulung maksudnya ditutup buku amalan dah tak ada lagi dah. Jadi, za fa innu habba al salati al jannah wa shuhudha. Betul Allah subhanahu wa taala mengatakan kita semua untuk mem, mem, men pergi menzarahi, uh, pergi menyaksikan uh, orang yang meninggal ni pergi jumpa dia. لأن ذلك الشفاعة تكون سببا rahmah, لأن Allah menjadi penyebab kepada syafaat banyak bantuan bantuan kita kepada terakhir kepada si mati dia ada bantuan terakhir kita kepada si si mati tapi kita pelik ada seorang orang ni datang datang ramai ramai bila orang pergi apa ni orang-orang orang meninggal dia duduk je kat luar nangis-nangis Kononnya kesihan melihat dia meninggal. Tapi dia tak nak solat jenazah. Batang ramai. Tapi bila solat jenazah sikit. Satu-satu dua -satu sah je. Ini tak betul. -betul Allah. Ini peluang terakhir. Orang kita sayang betul-betul pada si mati. Ini peluang terakhir kita dalam dalam hidup dia. Masih dalam masa dia berkat dunia. Dia lepas dia meninggal, kita boleh doakannya. Tapi tak sama. Sebab Nabi kata siapa yang meninggal lalu disolatkan oleh 40 orang yang bersolat ha? Yang dan tidak pernah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala maka dia akan dapat syafaat Dia ulang siapa yang meninggal? Kemudian disolatkan oleh 40 orang yang tidak pernah mensyirikkan Allah. Maka dia akan dapat syafaat. Ini dalil bahawa apa dia Allah? Dalil bahawa kita ni kena kena banyakkan sahabat-sahabat yang belajar tauhid. Sebab Nabi kata 40 orang tak pernah syirik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. nak jumpa empat puluh tak pernah bersyirikkan Allah Subhanahu Wataala. Kita kena kita kena sejasa ajar tauhid. Agar nanti bila kita meninggal nanti Allah Wabarak. Nah, kita mohon kepada Allah Subhanahu Wataala. Nasehat Allah Al Azim, Rabbul Arshil

Jadi kita barakallahu fikum. Jadi kat sini lah peluang kita terakhir untuk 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 bantu dia. Sebab itulah Allah SWT bila tahu kita ni datang nak untuk bantu orang tersebut. Untuk salatkan dia. Maka Allah Taala telah menjanjikan ganjaran yang besar bagi orang tersebut. Sebab apa? Sebab Allah SWT ni dia maha, dia maha syakur. Dia syakur. Dia tahu orang datang nak bagi dia bantuan. Datang dia jauh nak salatkan dia. Moga-moga nanti pertama sekali dapat ganjaran tadi qirat tadi. Bersama meski dapat ganjaran qirat, yang kedua dan terhormat Allah. Al yang lebih penting daripada itu Allah Taala ni dia dia akan membalas dalam bentuk amal yang sama al-jazaa' min jinsil amal. Ganjaran itu dia ada jenis amalnya. Maka orang tu meninggal, kita pergi solatkan dia, moga-moga Allah Taala nanti bila kita meninggal, Allah Taala jadikan kita ni bila kita meninggal orang akan solatkan kita. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة يا الله يتعب من تكلع أكبر حسن الخاتمة يا الله فجعل لمن صلى عليه قيرات من الثواب ما أدرت له من جديكا بقي orang yang salat itu dua kirat daripada waliman waliman syahidaha hatta tulfan qiratan akhar dan siapa yang sampai di dikebumikan satu kirat lagi wa hadha miqdarun min athawab azim wa ma'lum qaddarahu in wa Allah ta'ala dan kadar ini kadar yang besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dan maklum dan telah diketahui di sisi Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang melakukannya. Balamma khufiya 'ala as-sahabati miqdaru miqdaruhu bila miqdaru apabila ganjarannya tersembunyi bila sahabat sebagian sahabat tak tahu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun beritahulah benda ini kepada sahabat-sahabat. Jadi kat sini ada pengajaran juga iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan meninggalkan benda-benda yang baik untuk kita mendapat ganjaran melainkan Allah Nabi SAW akan bagi tahu. Nampak tak? Tak ada benda amalan yang baik yang memberi ganjaran melainkan Nabi bagi tahu. Hatta kita pergi tengok orang ke bumi. Tengok orang ke bumi ni bukan nampak tak? Hatta tudfan, hatta dia dikebumikan. Maksudnya dia dikebumikan. Kita ni bukan bukan sesi kita kena kebumikan hatta tulfan. sehingga dia dikebumikan. Maksudnya apa? Dia pakai pakai uh, apa dia? kata ganti diri ketiga majhul maksudnya tak tak tahu siapa yang kebumikan itu pun dapat ganjaran juga bukannya kita kebumi kalau kita kebumikan lagi lagi lah dapat ganjaran kalau kita pula yang turunkan jenazah kita dapat ganjaran kalau kita tasyiq kita yang mandikan jenazah kita lagi dapat ganjaran sebab tu sebagian salaf ha? tak selesai Abu Nuaim Abu Nuaim Abu Nuaim ni imam besar ahli hadis tapi dia ni telah disiplinkan dirinya untuk dia jadi pemandi jenazah. Sebab apa dia kata? Supaya setiap kali aku memandikan jenazah, aku teringatkan Allah Subhanahu SWT. Aku ingat Allah Subhanahu SWT. Dan bahawa aku ni akan wafat. Hmm. Jangan pula bila mandi jenazah ingat pula, oh lapan ni masuk ni. Kalau hari ni ada empat jenazah, satu jenazah aku dapat tiga ratus, sebabnya si buluk air. Jangan nak uzbillah. Nah, orang sebelah janganlah bisneskan. Waktu waktu pernah berlaku sebelum ni ada kes orang berebut tuan-tuan. Berebut uh, nak mandikan jenazah, uh, tender mandikan jenazah. Allah musta'an. Allah musta'an. Benda yang ibadat telah jadikan bisnes. Uh, tak dapat qirat lah orang nak dapat bisnes sebab apa syarat amali itu Allah. Al-ikhlas wal mutaba'ah. Ikhlas dan mutaba'ah. Ikhlas dan mutaba'ah. Tuan-tuan Rahmani wa Rahmanullah kita sambung lagi. Kata Syekh, apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis ini? Ma yukhad, ma yu'khaz minal hadis. Apa yang kita boleh ambil daripada hadis ini? Pertama sekali, Al-Fadlul Azim fi salati ala al-janazah wa tashyi'iha hatta tulfan. Pertama sekali, ganjaran yang besar, agung. Pada menyolatkan, mensolatkan jenazah. Ha? Serta mempersiapkannya sehinggalah dia di menyelesaikan urusannya sehinggalah dia di kebumikan. dhahaba jumhur ulama ila anna al-mashya amamaha ama amamaha afdal. Sebagian ulama mengatakan bahawa berjalan di depan jenazah itu lebih afdal. Qala Ibn Munzir berkata Al-Imam Ibn Munzir dia kata innahu thabata tu telah sabit anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Bakar dengan Umar kanu yamshuna amam janazah mereka itu kalau berjalan jalan depan jenazah dan satu kaedah tuan-tuan kalau berjalan jalan depan jenazah kalau berkenderaan berkenderaan belakang jenazah maka ni kalau berjalan jalan depan jenazah kalau berkenderaan belakang jenazah betul kalau kita tengok kereta kalau van buat jenazah nampak tak macam mana kan? ya, dekat depan kereta kat belakang kendaraan belakang tapi kalau orang depan orang dekat depan lebih afdal baik itu pertama sekali kelebihan menguruskan jenazah sebab tu kita kena belajar tuan-tuan ni mi, mi, yang, yang menyedihkan bila ada sebahagian ahli keluarga tak tahu nak uruskan jenazah macam mana. Hmm. Jadi kita kena belajar. Sentiasa kena belajar untuk uruskan jenazah. Dan mungkin jenazah tu bukan, bukan lepas meninggal. Semenjak daripada meninggal tu saja Nanti kita akan buat kesimpulan. Eh, tuan -tuan, eh. Kita akan buat kesimpulan apakah mula-mula sekali nak buat macam mana daripada sampai akhir. Sudah-sudah ni. Anahu yahsulu lil musalli wal musyi'i hatta tulfan ثواب لا يعلم قدره قدره إلا الله تعالى Iaitu bagi orang yang mensalatkan dan orang yang tunggu sampai jenazah itu dikebumikan. Baginya ganjaran yang tidak diketahui betapa besarnya ganjaran tersebut. Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamu ya qadruhu illallah. Tak ada siapa yang tahu kadar besarnya. Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi kata yang paling kecil saja besarnya gunung Uhud. Yang paling besar. Wallahu ta'ala alam. Kan? Ha, ini menunjukkan bahawa bukannya sekadar dua kerab. Bila kita, dengar orang yang ikut jalan sampai dikumumikan dapat gunung Uhud. Tak, gunung Uhud tu asgaruha. Yang paling kecil. Nah, kata Syekh ini si, tepat sekali. Itu La ya'alamu qadrahu illallah. Tak ada siapa yang mengetahui kadarnya melainkan Allah Subhanahu wa taala. dan betul betul tak ada siapa tahu yang besar macam-macam kadar meningkat Allah taala. Yang ketiga, anna fi solat al-mayit, iaitu solat untuk kat jenazah. wa tasyyi'i janazatihi dan mempersiapkan jenazahnya. ihsanan <Sumasa> ila al-mayit ini adalah sifat ihsan kita kepada mayat. Ya kalau kita sayang, turunlah Ah, ha, itu point dia kalau kita sayang orang tu tu orang kita pergi. Bukan isunya ala kita dia jauh pun boleh doa, memanglah jauh boleh doa. Tapi kalau kita sayang kepada Allah sebab ke, kalau kita sayang kepada si mati, ini ihsan kita sebab apa? Pertama sekali bila kita hadir, satu kita meramaikan solat jenazah satu. Yang kedua, bila kita hadir dan kita cakap benda-benda elok, kata Nabi SAW alaihi wasallam antum syuhada Allah fil ardh kamu adalah saksi-saksi bagi Allah Ta'ala di muka bumi. Kamu adalah saksi-saksi Allah Subhanahu Wa Ta'ala di muka bumi. Jadi kalau kita ni, bila kita hadir, kita cakap benda-benda yang -benda elok. Kata akbar. Ya, Allah SWT, ya, moga Allah Ta'ala bagilah. Bila kita duduk kan, kita sambil-sambil kita doa. Selain daripada doa, uh, apa dia? Selain daripada doa, uh, apa ni? Untuk jenazah ketika dalam salat, kita juga ada ada ucapan-ucapan kita yang baik kepada si mati. Betul tak? Lepas tu Nabi kata, bila kamu hadiri, maka apa dia? Maka kita cakap benda-benda baik. Jangan cakap benda buruk. Kerana apa? Kerana antum syuhada Allah. Bila kamu cakap benda-benda baik, Mereka kata amin, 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 amin macam tu kata, kata kata Nabi us antum uh, kamu semua adalah saksi-saksi Allah di muka bumi saksi-saksi Allah di muka bumi Is, ka antum syuhada Allah fil ar kamu adalah saksi-saksi Allah di muka bumi dan hmm. no. Jadi waktu kita kata bila datang, yang ketiga bila kita datang kita dapat sunnah lagi ucapkan ta'ziah. Ta bila kita datang lagi dapat lagi pahala mengucapkan apa dia apa uh, pahala ucapkan ta'ziah ta tadi. Lillahi ma aqadha wa lahu ma ajra wa lahu ma aqadha lillahi ma aqadha wa lahu ma a'ta. Wa kullu shay'in 'indahu wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Fal tasbir wal tahtasib dapat lagi pahala tu. Ha, dapat lagi pahala apa sebut nama-nama ada -nama doa du tu lagi. eh? dapat lagi pahala apa? Pahala me melapangkan dada orang Islam yang lain. Ya eh, tak? Bila kita datang, lapang tak dada dia? Dada dia lapang. Bila dia datang, Allah datang ke sahabat aku, Ya Allah. Kan kita kadang, kadang kita sedih. Kita datang, orang, orang sayang kita, Lalu kita peluk dia kita menangis sebab kita pun sahabat kita pun dipeluk dia dipeluk kita dan kemudian dia disapu belakang kita kita rasa lega tak tuan-tuan kita rasa lega waktu kita penting datang tu satu yang kedua menggembirakan keluarga si mati sebab apa sebab bila keluarga si mati tu ya Allah ramainya datang solat ya Allah nampak apa perasaan dia ya Allah seronoknya tengok orang meninggal macam ni kan Bayangkan kalau orang tu meninggal, yang datang dua orang je. Tok Imam, tukar mandi mahiyat. Dengan Tok Bilal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Minta Allah kita minta lindung pada Allah Ta'ala. Na'udzubillah lah. Bila kita mati nanti tak naklah macam tu. Ya Allah. Ya, tapi itu ialah. Itu ialah. Itu ialah. Uh, tapi itu qadat dan qadar Allah. Uh, tak semestinya bila dua orang meninggal. Maksudnya orang tak bagus tak. Imam berbahari ketika meninggal. Sebab dia, dia lari daripada pemerintah yang jahat masa tu. Dia meninggal seorang. Ya. Abu Zar meninggal bersorangan. Nabi kata dia akan datang bersorangan, hidup bersorangan, mati bersorangan. Ada je sahabat mati bersorangan. Itu dah cerita sebab itu special keadaan yang special tapi kita ni kita yang datang tu kita yang datang bukan kan bila kita datang dia bergembirakan hati tuan rumah apa ni kelebihan bila kita datang lagi kelebihan menghidupkan sunnah bila kita orang ramai kita masuk orang kata, eh ya Allah ramai ya maksudnya apa benda ni satu sunnah yang yang yang, yang hebat yang kita semua kena datang ramai-ramai Betul tak? Kamu ha. kena lebih datang lagi. Sudatul Rahim. Apa lagi kalau itu ahli keluarga? Dan ukhuwah Islamiyah. Lagi. Datang lagi. Kita tolong pula jenazah. Bukankah itu meringankan beban saudara kamu? Nabi Nabi kata Man, man nafasa'an mu'min kurbatan mikrobin nafasa Allah. Mana kurbatan mikrobin yang mikriyamah. Barang siapa yang meringankan kesusahan manusia di dunia, Allah akan ringankan kesusahan dia akhirat-akhirat. Bagaimana bila kita datang, kita angkat oh, mayat, kita tolong kat jenazah, kita mandikan dia, kita uruskan. Itu melegakan keluarga dia. Ya Allah, kita tengok kadang-kadang bila kita orang, kita tengok kalau kita uruskan jenazah dia A sampai Z. Kita tengok macam mana keluarga dia. Ya Allah, Ustaz, terima kasih lah Ustaz. Terima kasih lah Ustaz, Ustaz uruskan. Bukan sebab, sebab mereka dah kesedihan. Kebingungan. Terkejut. Nak pula kalau meninggal terkejut. Blur kadang-kadang nak telefon masjid pun tak tahu siapa nak telefon. Masjid pula, imam pula kalau imam yang bagus-bagus tak apa ada kat masjid. Imam minta yang yang jadi kaki-kaki ponteng ni, datang masjid tak ada orang. Bicaramah kat luar. Dia minum teh. Ha, lagi dah. Kan? Allah mustah. Hmm? Jadi ini semua uh, sebahagian daripada kelebihan-kelebihan kalau kita hadir. Menghadirkan diri itu je dah. Kan? Jadi satu kita kata bagi orang hadir maka kita tak pelik kenapa ganjaran yang begitu besar bagi hadir je. Hadir je. Tapi tak kata dia menoakan lagi. Dia hadir je. Sampai dia terpengar. Kalau dia doa lagi untuk si mati, lagilah tambah lagi kebaikan. Ikut sunnah, dia hidupkan sunnah, hiyak sunnah, lagi dapat kebaikan. Hmm. Jadi jangan, jangan main-main tu tuan. Besar ganjarannya. Bukan calang-calang. Besar ganjaran kalau kita hadir. Kepada Kepada uh, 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 di, di kematian tersebut. رقم 4. فضل الله تعالى على الميت هذه أيضاً كلمبهان الله تعالى كلمبهان الله تعالى كلمبهان الله تعالى حيث حضّ على تكثير الشفاعة يعني الله تعالى يريد أن يكون لدينا الكثير من الناس يستطيعون أن لَهُ بِأَجْرٍ مِنْ أَنْدِهِ بَيْغَنْجَلَنْ فَدَنِيَا رقم 5. أنّ نسبة الثواب بنسبة الأعمال التي يقوم بها العبد حيث إنه جعل المصلي قيرات والمصلي والمشيع قيراطان iaitu nisbah ganjaran itu berdasarkan nisbah amal yang didirikan oleh seorang hamba padahal Allah SWT jadikan bagi orang salat satu kirat bagi sesuai lah satu kirat maka dia buat kalau dia buat dua amal dua kirat kan, tuan-tuan boleh tak dapat dapat lebih tiga empat kirat Allah oh, SWT boleh bagi buat sebab apa sebab lebih waktu kalau orang tu dia daripada awal dia yang uruskan dia dan seumpama dengan Barakallahu. fi dan kat sini Syekh uh, Rahimahullah taala Syekh Abdul Rahman Basalam disebut ziyaratul kubur masalah ziarah kubur iaitu qala syaikhul islam bin taimiyah berkata syaikhul islam bin taimiyah az-ziyaratu tanqasimu ila qismain ziarah kubur ini terbahagi kepada dua dengar ni yang ni masalah yang sangat penting untuk kita semua tahu. Sebab kat sinilah poin di mana banyak ahli bid'ah menuduh kita ni ahli sunnah as-salafiyah sebagai orang yang tak nak doa di kubur. Sebagai orang yang anti ziarah kubur. Anti pergi pergi berdoa ah ke sebab di kubur. Wallahi itu satu fitnah. Subhanaka hadha buhtanun azim. Demi Allah, maha engkau ya Allah. Ini kata-kata mereka itu adalah tuduhan yang besar kepada ahli sunnah as-salafiyah bahkan satu kempen buruk untuk membunuh burukkan orang ahli sunnah salafiyah dengan perkataan mereka mengatakan bahawa kita ni anti ziarah kubur kita ni anti mendoakan untuk si mati kala sekali-kali tidak kita tidak anti demi Allah kita tak anti ziarah kubur jadi kita kena faham ziarah yang macam mana yang kita tidak suka ziarah yang macam mana yang disukai berdasarkan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ni apa kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu taala dia kata az-ziyaratu tanqasimu ila qismaini ziarah itu terbahagi kepada dua bahagian ziaratun syar'iyyah ziarah yang syar'i i. yang kedua ziarah bid'ah bid'iyyah ziarah yang bid'ah fa syar'iyyah yaqsudu biha as-salamu atau yuqsadu biha assalamu ala almayyit wa ad-du'a lahu bi manzilati as-salati ala janazatihi ziarah yang syar'iyah itu adalah tu hendaklah tujuan dengan melakukannya tujuan ni adalah dengan untuk apa assalamu ala almayyit memberi salam kepada si mati yang kedua wa ad-du'a lahu dan berdoakan kepada si mati memberi salam kepada si mati dan mendoakan si mati mendoakan bukan berdoa kepada mendoakan tuan bahasa Melayu kan mendoakan dengan berdoa kepada mendoakan si mati berdoa kepada si mati lain kita mendoakan untuk si mati seperti mana kedudukannya salat jenazah salat jenazah tujuan apa untuk mendoakan si mati jadi sabit daripada Nabi SAW. Ha? Iaitu bahawa para sahabat dahulu. Bahawa Nabi dan para sahabatnya bila ziarah kubur. Mereka akan ucapkan apa dia? Assalamualaikum alaikum diyari minal muslimin wal mu'minin. Salam ke atas kamu wahai penduduk negeri. Negeri apa tuan-tuan? Negeri barzakh. Negeri apa yang penduduk dia bertambah tak pernah berkurang. Negeri barzakh masuk tak pernah keluar negeri barzakh hmm? Assalamualaikum ya ahli diyar wahai penduduk negeri ini atau penghuni tempat tinggal ini di kalangan orang Islam wal mukminul muslimin wal mukmini di kalangan orang Islam dan orang yang beriman wa inna insyaallah bikum lahiqun dan kita semua ni insyaallah akan ikuti kamu ويرحم الله المستقدمين منكم والمستأخرين. الله سبحانه وتعالى ورحمتي yang telah terdahulu daripada kita mustaqlimin yang meninggal lama dah. والمستأخرين dan orang yang يرحم الله المستقدمين منكم Nas'alullah lana Kami mohon bagi kami Walakumul afiyah Dan bagi kamu semua afiyah keselamatan Allahumma la taharimna ajrahum Ya Allah janganlah kamu menghalangkan daripada kami Ganjaran-ganjaran mereka Wala taftinna ba'dahum ba Ya Allah janganlah kamu memberi fitnah kepada kami Lepas kematian mereka Fitnah fitnatil maut iaitu kesusahan-kesusahan yang timbul selepas kematian mereka waghfir lana wa lahum dan ampunilah kami dan ampunilah mereka Tuan-tuan dan puan wa rahimakumullah maka dengan ini hadis ini tamatlah hadis berkenaan dengan ah uh, sebelum lagi wa amma ziyarat al bid'iyah ada ziarah bid'iyah uh, ah tertinggal pula ada ziarah bid'iyah ini apa dia iaitu seperti tujuan dia uh, yang dilakukan oleh sebagian orang bila pergi ke kubur Nabi dan Salihin untuk solat di situ. Ha, untuk solat di situ. Kenapa? Dianggap solat di situ ganjarannya besar. Ini bid'ah. Ah. Nabi kita la tusallu ila al-qubur. Nabi kata, la tusallu fil qubur, Yang kamu solat di kubur. Wa tusallu ila al-qubur, Yang kamu solat menghadap ke kuburan. Au doa indahu atau berdoa di sisi kuburan kerana menganggap bahawa doa di situ afdal. Ha, itu bid'ah. Sebab tu kita tengok dulu ada Syekh Al-Arifi. Yeah, Syekh Al-Arifi dia pergi interview orang kat Yaman. Ada seorang budak dia duduk kat kubur. Dia baca kitab aku. Dia kata kenapa kau baca kat sini? Dia kata kan baca kat sini kerana apa? Aku mengharapkan futuhat daripada Allah. Aku mengharapkan bahawa Allah Ta'ala bagi aku uh, taufiq. Futuhat maksudnya Allah tak membuka, membuka padanya pintu-pintu taufik yang banyak untuk dia menghadapi peperiksaan kerana baca kitab di kuburan lalu Syekh tanya kat dia bagi engkau di masjid ke di kuburan lagi ni? Apa jawab apa jawab budak tu? Inda husni dhanni. Kerana berdasarkan husnul zan aku. Ha. ha. Ini antara cara-cara hilah mereka husnul zan aku bawa di kubur. Kata, lagi kubur lagi baik daripada masjid. Habul biqa indah Allah. Masjid ha. Se, -se, -se Tempat yang paling dicintai oleh Allah ialah masjid-masjid ni. Bukan kuburan-kuburannya. Jadi siapa yang menganggap bahawa doa di kuburan itu lebih afdal daripada doa di masjid maka dia telah melakukan bidah. Ah. Au doa u bihi berdoa dengan kuburan ini maksudnya ya Allah dengan keberkatan kuburan ini sekian sekian ini juga antara bidah. Ah. Tidak diajarkan Nabi SAW maupun tidak dilakukan oleh para sahabat RA. Kalau Kalaulah itu adalah agama, apa yang bukan agama di zaman sahabat, dia bukan agama pada zaman kita Kata timbah Malik Ur rahimahullahu taala apa yang bukan agama pada zaman sahabat dia bukan agama pada pada zaman kita paupa al-hawaij minhu atau kalau lebih teruk daripada itu kata syekh iaitu meminta hajat daripada orang daripada kuburan jadi lagi teruklah wahai syekh ulad hmm Mintalah kepada Allah Ta'ala agak-agak kita ini berada di dekatmu dan juga di akhirat kelak. -akhir. Atau talabaha min Allah Ta'ala inda qabrihi قَبْرِهِ أَوْ bihi wa nahwi adan Dan supaya mendengarnya, maka itu adalah bila. La yaf'aluha ahadun minas sahabah. Tidak lakukan oleh seorang pun dengan sahabat. Walat tabi'in. Tidak juga tabi'in. Lahum bi Dan yang mereka itu ada kebaikan padanya bal dan zalika aimatul muslimin kibar maka larang tadi kalau kita macam dalam kitab uh, Fathul Majid disebut oleh Ali Zainal Abidin cucu Nabi SAW alaihi dia tengok dekat kubur ada orang rumah dia menghadap nampak betul kubur Nabi SAW alaihi nak nampak orang macam dia cuba nak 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 nak, masuk melalui lubang-lubang kan kita tahu bahawa rumah kubur Nabi ni kan tertutup dalam rumah Aisyah radhiyallahu anha jadi dia cuba macam nak masuk tak apa yang kau buat tu dia kata aku nak bagi salam kepada Rasulullah SAW. Bagi salam boleh kata. Di mana saja kamu bagi salam dapat sunnah. Nah, tak perlu kamu nak masuk. Kalau kamu kat luar makam. Bagi kamu bagi salam kepada Rasulullah. Kamu dapat dah pahala dah. Lalu dia kata apa. Wa anta waman bil andalus illa sawak. Dia nak dengan orang yang berada di Andalusia. Sama aja. Kalau kita bagi salam kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah. Hmm? Nah, barakallah. Jadi dengan ini uh, uh, tamatlah kitab al janaiz Tapi sebelum kita tamatkan kita ini, kita bagi kesimpulan dulu. Apa yang kita perlu buat daripada awal sampai apa ni? Sampailah habis uskan Pertama sekali, bila orang nak dan orang nak apa? Orang dah sakit tenat. Apa yang kita buat? Kita talkin kan dia. dia. Kalau sebelum talkin lagi, masa dia setengah sakit dah nak meninggal tu kita kena bagi dia semangat untuk dia bukan semangat bagi dia ada pengharapan pada Allah Taala jangan dia putus harapan pada Allah. Ini yang tersunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi tanya pada soalan pemuda bagaimanakah keadaan kamu iman kamu kepada Allah dia kata aku dalam keadaan takut akan azab tapi aku juga berharap Allah Taala merahmati aku lebih kata tidaklah seorang itu meninggal dalam keadaan dia mengumpulkan dua sifat ini melangkah Allah masuk ke syurga. Pada bila kita la yamutna la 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 yamut ahadukum atau la yamutna ahadukum illa wahu wa huwa yuhsinu dhannahu billah atau kama qala Rasulullah. Janganlah seseorang kamu ini mati melainkan dia telah mengihsankan zannya pada Allah iaitu dia telah mengelokkan zan sangkaan dia pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat macam tu. Ya, sebab tu kita ni kena bagi semangat. Bukan hmm. Bukankah kamu telah buat sekian sekian. Kata kalau ayah kita dah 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 tenat, kena dia menangis, kena sakit. Tak kita tak apa ya, Allah Taala sayang kat ayah kita Ayah dulu pergi masjid, ayah dulu baca Quran, ayah dulu buat baik kepada kami. Hmm. Jangan risau mak, jangan takut. Mak nanti, mak dah buat baik kat kami semua. Mak dah didik kami dengan sebaik-baiknya. Kita usap kepala dia. Kan? Ya? Kita tenangkan dia. Ayah, itu sunnah. Apa tahu lagi ya, anak. Itu pentingnya anak-anak sekalian. Nasib pilih saya dan juga sahabat-sahabat sekalian. Pentingnya anak-anak untuk terus belajar dengan Tuhan dan Al Allah. Dikatkan taqwa moga ketika mak kita dah dah nak sakit dan nak meninggal tu kita boleh bantu dia dengan bantuan terakhir. Allahu Akbar. Jadi kita naikkan semangat ni supaya dia tidak dia tidak putus asa dengan rahmat Allah. Saya ingatkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang masih tak meninggal tu kita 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 mengingatkan ayat wa man nu'ammir kunnak nasqu fi qalq Sampai yang kami panjangkan umurnya kami akan kurangkan kita tak pemak memang macam ni mak nah, ini kita, takdir Allah taala dekat kita dan lepas tu bila dah, dah dah meninggal sunahnya pula selepas tu iaitu kita telkinkan. Ketika kita kena dah dah nazak kita ucapkan la ilaha illallah cukup la ilaha illallah je tak perlu penuh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah sunahnya bila sebut la ilaha illallah bila dah dia dah apa bila ucap la ilaha illallah nampak dia gerak cukup diam Hmm. la ilaha illallah la ilaha illallah. Kita kata dia dia dah la ilaha dia pun la ilaha illallah tu digerakkan jadi dia ataupun sok dengannya alhamdulillah. Yang poin ni ialah perkataan terakhir ni ialah la ilaha illallah. Katakan dia ucap la ilaha illallah guna kata uh, mana abang long abang long mana ah ha, ajar balik la ilaha illallah. Sampai kita pastikan perkataan terakhir ni adalah la ilaha illallah. Rasul ketika lepas dia meninggal saja apa kita buat? Kita pun tutupkan mata dia macam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat dekat Sahal dekat dekat apa? Dekat uh, Osman bin Madhuun, Nabi pun tutupkan mata dia. Dia nak dikatakan kata ya Rasulullah kenapa mata dia macam tu ya Rasulullah sebab apa? Bila terbeliak macam tu. Kerana, kerana Nabi kata setiap jiwa yang meninggal tabi'ahul basar, mata akan melihat roh yang keluar. Maksudnya orang beriman lah. Sebab roh orang beriman tu akan ditarik daripada atas. Orang kafir dia akan ditarik daripada mana, mana saja. Nak buat macam malaikat maut nak tarik. Jadi dia akan tarik daripada atas. Tapi ahul basar. Mata akan melihat. Dia mati dia macam ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hmm boleh meninggal saja kita tutup mata dia kita boleh ucapkanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kita kita dan lepas tu, kita pun buat apa yang sepatutnya. Kita letak benda yang berat kat perut dia supaya tak kembung. Bapak saya orang Melayu letak benda yang berat. Tak kisahlah apa benda berat pun. Bila kita tekan, tutup mulut dia, ambil kain dan tutup muka dia. Tutup muka dia. Sunnah so, sebab apa? Sebab masa, masa Nabi SAW wafat juga. Abu Bakar Asri, dia, dia buka silapkan muka Nabi SAW tu, kain tu. Kemudian dia cium Nabi SAW. Nampak tak? Kemudian dia tegak, Tangan tu bagi boleh juga ikat tangan macam ni pun boleh. Tangan tu ikat tangan macam ni. Kaki pun kita dapat kita ikat dengan kain. Supaya jelazah dia lurus macam tu. Senang nak, nak, diuruskan masa mandi nanti. Okay. Senang nak diuruskan semasa mandi. Mandi nanti. Lurus pun tak ada masalah juga. Pun boleh. Okay. Tutup jelazahnya kemudian. Eh, mandikannya. Dan kita doakanlah. Sambil kita sedoa. Kena kita mandikan. Ha, lepas ni mandikan. Uh, kita kafankan. Mandinya sunnahnya kan. Kita mandikan seperti mana ditambah dengan sidir. Uh, kemudian di dengan kain. Dengan dengan apa dia. Dengan uh, kapur barus. Yang letakkan wangi. Hanya letakkan minyak-minyak wangi. Kena kafankan dia kalau lelaki dengan tiga, tiga lapisan kain yang elok. Kalau perempuan lima. Afdalnya dengan kain yang putih. Tidak padanya ada serban. Tak perlu buat baju pun tak apa. Kemudian lepas tadi kafankan. Kita pun panggil orang. Beritahu. Sebarkan kepada orang. Maksud, masa dia meninggal tu kita beritahu awal lagi dah. Okey. Lepas tu dah digafankan. Kita pun salat. Jelazah. Lepas salat. Kalau ramai salat lagi. Lepas tu salat lagi. Salat lagi. Boleh tak salat jelazah di masjid? Boleh salat jelazah di masjid. Solat di keluar, boleh tak salat jelazah di luar? Boleh salat jelazah di luar. Kalau lebih ramai di luar boleh masuk lagi bagus. Tapi dalam masjid pun boleh juga. Dan sabit Nabi SAW. Nabi salatkan sebagai sahabat di masjid. Nah. Ha, lepas solat maka kita pun uh, mendoakan si mayat lagi dalam solat tu doa panjang-panjang dalam solat Allah tu. <tuh> maghfirlahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim wa lepas tu angkat je tak perlu kata ada doa lain pula <tuh> al doa tak boleh hmm. tak perlu uh, nak kata apa nak dikatakan pada jenazah ini baik tak, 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 tak perlu. perlu tu kita angkat jenazah dengan segera. Dengan segera, kita bincang sebelum ini dengan segera. Maksudnya dengan cepat bukan seperti dia berlari tidak dengan segera. Ah ha, bukan tak tak bukan melangkah satu tapak, Setapak, tapak, setapak. tapak, Itu bukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dari kemudian bawa ke dikubur dikubur dikubumikan, dimasukkan lihat dimasukkan kepala dulu. Nah, ha, kemudian kaki. Mengurusuk macam ni. Kita biasa macam ni kan. Tapi tak apalah. Kalau tak, tak, boleh buat macam ni tak apa. Tapi bagus dia mengelusuh kepala dulu. Masuk, masuk macam ni. Lepas tu dia letak dalam kubur. Kubur ni ada dua jenis. Satu yang lahat. Satu asyak. Al lahat lagi bagus. Lahat maksudnya yang, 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 kubur dia menyengit. Kalau asyak kat tengah-tengah. Kalau, kalau lahat dia menyengit. Lalu kita hadapkan jenazah itu di wajahnya di di arah kiblat dan kita meletakkan Bantal-bantal uh, Dengan tanah iaitu Sebelum itu kita kumpulkan hmm. Masa kita tuang tanah tu pula Kita bismillahirrahmanirrahim Rasulullah Sallallahu alaihi Wasallam. sallam Letakkan Ketulan-ketulan uh, tanah Yang kita batu-batu uh, kita, kita jadikan dia macam satu ketul-ketul Kita letakkan sebagai bantal dia Kemudian Nak buka wajah dia memulih Tak nak buka wajah memulih Sebagai kita buka wajahnya Kemudian kita pun Uh, lepaskan tali kita pun tanamnya lepas menanamnya dengan dengan penuh beradab kita pun mendoakan untuk si mati ada tak kena ikut tak ada kena ikut kunna na'uddu al-ijtima' inda ahli al-mayt wa sin'at min al-niyaha kata sahabat kami menganggap bahawa mengumpulkan orang dekat rumah si mati kemudian makan pula tu termasuk daripada meratap wasitul bidah yang mungkar yang tidak di tidak di, diperintahkan oleh Nabi SAW. alaihi ini, ini tamatlah tonton barakallahu bikum. Ya. Ha? Kita berjumpa insyaallah kita akan bertemu pula lepas ini dengan Kitab Zakah. Nasal Allahul al Azim, Rabbul 'Arshil Azim, ayaghfir lanaa wa dhunub abaaina wa ummahaatina wa masyaikhina اللهم لا تحرمنا اجرهم اللهم اغفر لنا ولهم اللهم اغفر لنا ولمن مات من اهلنا وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه